Kunyo anak babi, anak babi gua. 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 Nye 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 nye. Kok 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 kok. Nye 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 nye. Lek ate sana. Wah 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 wah. Hei, sana berang dekat tu. Ui, kadang. Ui kadang. Ui kunya. Ah tua. Dio. Ui kunya. Ah tua. Dio. Panjera. Ui kadang. Ui kunya. Ah tua. Dio. Panjera. Ui panjera. Ah tua. Ah tua. Dio. Ay kutilaya, ikutilaya. Ade. Ay kutilaya.
Ikut Jelaya. Ikut Jelaya. Ikut Jelaya. Ada banyak kecil. Oh, nenek-nenek. Ilalai. Ah, tua. Cik Lee sana. Undin deh. Matilah. Cik Lee sana. Cik Lee sana. Undin deh. Cik Lee sana. Cik Lee sana. Undin deh. Matilah kancinya. Undin. Labare tu kata ya. Labare tu kata ya. Labare, labare. Labare. Tiga kali. Ya. Candu Karimbo. Mantap. Bahasa Sur, mantap. Mantap. Jangan lupa like, like, comment, subscribe. Jadi tu ikut pun Candu Karimbo nak kedua sebut nak. Ah, yo Pak Candu Karimbo ya. Ya. Ha ha ha!
Tidak. Yuk, yuk. Jom lah, nak. Tadi kau. Mana? Cikgu dalam kau tadi yang hilang dalam kau. Anak-anak ya, nama lang tu. Nang kadang masih tinggal dia teh. Tu. Tadi nang